Enemy near me. I see an enemy. Destroy it. Allah, they're not gonna come. Allah. You're going to get level 2. Hmm, daya tahan ni tak main ke apa ni? Target 3. I need help. What? Destroy it. I see one. Kau kena lagi. Tekan. 3 kali. I see an enemy. Eh, belakang. Shit. Hmm, bom terkena. Terkena. Pergi mana tu weh? Kau buat bilik bilik tu. Dia nak pergi mana tadi? Agak kan you tengah kejar dia, tiba-tiba pergi kiri. Apa eh? Eh? Si Mizuki Yuri tu? Kotak tu. Bukan kotak. Free player. Okay.